Salam sejahtera dan selamat kembali ke channel Tan untuk membuat ulang kaji bersama dengan cikgu. Tetapi sebelum kita memulakan ulang kaji, cikgu ingin mengumumkan siapakah pemenang untuk soalan kuiji siri pertama. Pelajar yang mendapat tempat ketiga ialah Siti Nobaya. Tanya kepada pelajar ini. Baik, kita pergi ke Naib Johan. Naib Johan ialah Nurul Nazwa Amira. Tanya murid Nurul Nazwa. Baik, Johan. Siapakah Johan? Ya, Johan ialah murid Adam Aman. Tanya kepada murid Adam Aman. Jadi, untuk pelajar yang lain, terus berusaha untuk kuiji siri kedua. Baiklah, pelajar-pelajar. Kita mulalah membuat ulang kaji geografi tingkatan 1 dari bab 4, bab 5 dan bab 6. Kita mula dengan bab 4, lakaran peta Malaysia. Baik, untuk 4.1, Murid-murid perlu hafalkan kedudukan setiap negeri dan wilayah persekutuan di Malaysia. Jika kita mula dari atas sekali, ini negeri yang paling kecil di Malaysia iaitu Perlis. Okey, yang bersempadan dengan negara Thailand. Lepas tu adanya Kedah, okey, Pulau Pinang, Perak, Selangor, Negeri Sembilan, Melaka, Johor, Pahang, Terengganu, Kelantan. Okey dan di sebelah sini kita adanya Sabah dan Sarawak. Baik selain daripada itu, ini adalah negeri-negeri di Malaysia. Tapi negeri negara kita juga terdapatnya tiga wilayah persekutuan. iaitu Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Wilayah Persekutuan Putrajaya dan juga Wilayah Persekutuan Labuan. Baik, abaran minda. Nombor satu. Malaysia terdiri daripada berapa buah negeri? Ya, 13 buah negeri. Nombor dua. Terdapat berapa buah wilayah persekutuan di Malaysia? Jawapannya ialah tiga. Soalan nombor tiga. Semenanjung Malaysia bersempadan dengan negara apa? Jadi pelajar boleh lihat di atas ini. Okey. Ah, kerana dia sekarang tanya Semenanjung Malaysia. Inilah dipanggil Semenanjung Malaysia. Jadi dia bersempadan dengan negara di yang di atas dan yang itu utara dan juga yang di selatan. Itu dia negara Thailand dan Singapura. Manakala Sabah dan Sarawak ini dia adalah terletak di mana? Dia terletak di Pulau Borneo. Ini adalah Pulau Borneo yang bersempadan dengan ah ha, ini dia. Dia bersempadan dengan Kalimantan Indonesia. Dan juga lagi satu negara di mana? Ini dia. iaitu Brunei Darussalam. Jadi pelajar sudah hafal belum? Okey, kita pergi next. Kedudukan ibu negeri, ibu negara dan pusat pentadbiran kerajaan persekutuan di Malaysia. Baik, tadi kita sudah belajar negeri-negerinya dan setiap negeri mesti terdapatnya ibu negeri. Dan di negara kita juga terdapatnya ibu negara. Baik, kita lihat dari atas. Kanga. Ini adalah ibu negeri untuk Belis. Manakala untuk kedai ialah alor, Star. ejaannya ha, S-E-T-A-R. Pelajar jangan tulis Star yang di langit. ya. Ha, ini Star. Okey, dan Pulau Pinang ialah George Town, ibu negerinya. Perak ialah Ipoh. Okey, untuk negeri Selangor ialah Shah Alam. Okey, ialah Shah Alam. Dan negeri sembilan ialah Seremban. Melaka ialah Bandar Raya Melaka. Johor ialah Johor Baru. Pahang ialah Kuantan. Terengganu ialah Kuala Terengganu. Kelantan ialah Kota Baru. Manakala untuk Sabah ialah Kota Kinabalu. Dan untuk Sarawak ialah Kuching. Pelajar jangan tulis Kuching ya. Di sini ada C-H-I-N-G. Okey, ibu negara untuk negara kita ialah terletak di sini iaitu Kuala Lumpur. Manakala pusat pentadbiran kerajaan persekutuan di Malaysia ialah Putrajaya. Okey, sekarang kita pergi ke soalan tabaran minda. Yang pertama, semua apa melupakan pusat pentadbiran bagi sesebuah negeri? Iaitu ibu negeri. Ha, setiap ibu negeri merupakan pusat pentadbiran bagi sesebuah negeri. Baik, nombor dua. Pusat pentadbiran Kerajaan Persekutuan Malaysia ialah Putra Jaya. Ya. Nombor tiga. Kuala Lumpur ialah ibu negara Malaysia. Jadi, jika pelajar sudah jawab betul, tanya. Baik, kita pergi ke bab lima, bumi. Baik, bumi dia terdapat empat sistem fizikal bumi. Okey, iaitu yang pertama ialah atmosfera. Atmosfera merupakan lapisan udara yang menyelubungi bumi. Ha, dia terdapatlah pelbagai jenis gas, tebu, habuk, asap dan wap air. Dan yang di atas ini, yang digambar raja ini, ini merupakan lima lapisan atmosfera. Okay, iaitu troposfera, stratosfera, mesosfera, termosfera dan eksosfera. Yang ini dia tulis dalam bahasa Inggeris. Jadi tak ada A. Okay, ini adalah apa? Lapisan. Okay, lapisan atmosfera. Baik, seterusnya kita lihat ini. Ini adalah apa? Laut kan? Ha, air laut. Okay, ini adalah air tasik. Ini adalah air sungai. Ini adalah air bawah tanah. Semua yang ada air disebut apa? Ha, dia adalah hydrosfera. Okey, dia melupakan hydrosfera iaitu semua bahagian air. Baik, lepas tu kita lihat gambar raja ini. Ha, ada jiraf. Jiraf mewakili apa? Binatang. Lepas tu adanya manusia dan adanya tumbuh-tumbuhan. Okey, apakah ini? Ini adalah lapisan Sorry, ini adalah biosfera. Okey, iaitu terdiri daripada manusia, haiwan dan tumbuhan. Okey, yang last kali ini adalah apa? Ah, ha, tanah yang kita pijakkan, ah ha, ini merujukkan litosfera. Ah ha, litosfera dia ialah ha, lapisan luar bumi yang merangkumi bahagian kerak bumi dan bahagian atas mantel. Dia terdiri daripada pelbagai jenis batuan dan juga mineral. Baik, murid-murid, sekarang kita belajar 5.2 struktur bumi. Baik, bumi terdiri daripada tiga lapisan, iaitu lapisan yang paling luar ialah dikenali sebagai kerak bumi. Baik, lapisan ini merupakan lapisan yang paling keras dan tegal. Dia terdiri daripada Cl iaitu silika dan aluminium dan sima, silika dan magnesium. Dan lapisan yang dibawa ke rak bumi merupakan mantel. Okey, dia melangkumi 2 per 3 jisim bumi. Okey, bersifat pepejal tetapi lapisan luarnya merupakan separah cecair. Lapisan yang dibawa mantel adalah teras luar. Dan lapisan yang paling dalam yang warna merah itu ialah ia teras dalam. Kedua-dua ini ialah mengalami tekanan kuat dan suhunya sangat tinggi. Dan mereka ialah termasuk dalam lapisan teras bumi. Di struktur bumi ada tiga lapisan iaitu kerak bumi, mantel dan teras bumi. Baik, 5.3. Benua, lautan, laut utama dan selat. Okey, di dalam uh, di atas bumi kita terdapat tujuh benua yang dikelilingi oleh lima lautan yang luas. Dan selain lautan juga terdapatnya laut utama dan selat. Okey, kita lihat benua yang pertama iaitu B1. Okey, kita masuk ke minda ya. Okay, B1 ialah benua Amerika Utara. Baik, manakala B2 ialah apa? Ya, yeah, benua Amerika Selatan. Sekarang kita lihat B3. B3 ini melupakan benua yang terbesar di dunia. Dia melupakan ya benua Asia. Okey, sekarang kita pergi ke B4. Okey, yang di sebelah B3 yang ini B4. Okey, dia melupakan benua yang kedua terkecil di dunia. iaitu benua Eropah. Baik, sekarang kita pergi ke B5. B5 ialah benua apa? Ini benua yang kedua terbesar di dunia. Tadi benua Asia terbesar. Yang kedua terbesar ialah B5. iaitu benua Afrika. Baik. Sekarang kita lihat B6. B6 ialah benua Australia. Okey, last kali ialah B7. B7 ialah benua yang terletak di paling selatan. Dia dikenali sebagai benua Antartika. Baik, tanya kepada pelajar yang jika ada cuba menjawab. Baik, sekarang kita pergi lihat lautan. Di dalam dunia kita terdapat lima lautan. Okey, kita lihat yang pertama. Lautan yang di paling utara sini adalah lautan Artik. Okay, kadang-kadang jika dia tuliskan simbol di sini juga melupakan lautan Artik ya, kerana laut kan sangat besar. Okay, lautan yang sangat luas. Okay, dan lepas tu L2 melupakan lautan Pasifik. Okay, dan L3 yang di sini adalah lautan Atlantic. Okey, dan mananya L4? Okey, L4 di sini, dia melupakan Lautan Hindi. Okey, dan Lautan yang terakhir sekali, okay, yang di hujung, yang di selatan, dia melupakan Lautan Selatan. Baik, sekarang kita pergi ke Laut utama. Mananya Laut utama? Baik, sekarang kita pergi ke laut utama. Mana laut utama? Okey, satu ialah yang di antara semenanjung Malaysia dan Sabah Sarawak iaitu Pulau Borneo yang di tengah sini LU1 ini. Yang ini melupakan Laut Cina Selatan. Okey. Dan lagi satu laut iaitu yang di utara Sabah. Okey, dia terletak di sini, yang di utara Sabah. Jadi, dia merupakan Laut Sulu. Baik, sekarang kita lihat selat yang uh, pertama. Dia terletak di antara Semenanjung Malaysia dengan Pulau Sumatera yang di Indonesia. Dia merupakan selat yang terpanjang di dunia. Baik, jadi S1 ini merupakan selat Melaka. Baik, satu lagi selat, murid-murid uh, uh, lihat yang ini, dia terletak di antara apa? Semenanjung Malaysia dengan Singapura. Uh, dia memisahkan kita. Uh, jadi, dia melupakan selat terberau iaitu yang memisahkan Semenanjung Malaysia dengan Singapura. Baik, 5.4 Kesan Pergerakan Bumi. Baik, kita lihat soalan ini. Dia kata, rajah di bawah menunjukkan satu proses pembentukan buka bumi yang berlaku kesan daripada pergerakan kerak bumi. Jadi, kita lihat pergerakan kerak bumi ini telah menyebabkan berlakunya ini. Okay, jelaskan proses pembentukan buka bumi dalam rajah di atas. Okay, kita lihat yang pertama. Ini ialah proses pembentukan gunung lipat. Ah ha, ini adalah gunung lipat. Okey, nampak tak yang atas ni maksudnya gunung lah ini. Okey, dan dia berlaku akibat daripada pergerakan dan pertembungan antara plat bumi. Ah ha, maksudnya, ah uh, semasa Plat bumi bergerak, dia telah bertembung. Okay? Dan daya mampatan yang wujud pada kerak bumi telah menyebabkan pergerakan dan pertembungan plat tersebut. Okey, daya mampatan itu, cikgu cuba uh, lukiskan. Okey, daya mampatannya dia berlaku ialah macam ni. Okey. Ah. Uh. Okay, dia wujud apabila kerak bumi itu dia bergerak dan bertembung jadi dia telah wujud satu daya mampatan di sini jadi kesan daripada uh, daya mampatan itu ataupun tolakkan okey tolakkan serta himpitan dua plat ini dari arah yang bertentangan telah menyebabkan kerak bumi termampat dan akhirnya membentuk banjaran gunung lipat Ah ha, ini lihat ini semuanya ialah gunung lipat. Baik B, berikan empat kesan pergerakan kerak bumi yang lain. Okey, selain daripada dia akan terbentuknya gunung lipat ini, apakah yang akan terbentuk lagi? Okey, kita lihat yang pertama ini melupakan hanyutan benua. Ya, ini dia. Jika kita lihat pada 225 million years ago, ah kita lihat cuba lihat dunia kita, ah ataupun benua kita semua adalah tidak terpisah. Okey, semua bergabung sekali. Tetapi dia uh, semakin lama apabila bumi itu bergerak ataupun kerak bumi plat itu bergerak, jadi dia lama kelamaan sampai sekarang kita lihat benua-benua itu sudah terbentuk macam apa yang kita nampak sekarang. Okay, uh, ini adalah panggil hanyutan benua. Baik yang kedua pembentukan gunung bongkah. Okey. Uh, ini melupakan gunung bongkah. dia terbentuk akibat pergerakan kerak bumi yang disebut gelinciran ataupun sesaran. Okey? proses ini berlaku kerana adanya daya tegangan. Jika daya tegangan maksudnya ialah daya yang macam ni. Okey? ini adalah daya tegangan. Okey? Dan yang ini yang muncul di atas ni ialah gunung Bongkah Dan yang ini melupakan lurah gelinciran. Baik, yang ketiga ialah gempa bumi. Okey, kejadian gempa bumi. Gempa bumi berlaku apabila wujudnya daya tekanan akibat pertembungan dan himpitan antara prak. Okey, sekiranya um, Gempa bumi itu dia berlaku di dasar laut. Okey, kamu lihat di sini. Atas ialah laut kan. Jika gempa bumi berlaku di dasar laut, dia akan mengakibatkan apa? Dia akan mengakibatkan tsunami. Baik, akhir sekali ialah pembentukan gunung berapi. Gunung berapi ialah terbentuk apabila berlakunya pertembungan dua perat. Mewujudkan don benam lihat ini panggil John benam mereka dua bertembung kan ah ha, ini bertembung lepas tu ada satu John akan terbenam okay ha, plat yang terjunam ke bawah itu dia akan bertemu dengan lapisan mantel dan akan membentuk magma dengan lava okay dan plat yang terangkat akibat pertembungan dia akan membentuk apa Ha ini membentuk gunung dan juga adanya lekahan. Okey, dan cair, uh, cecair magma itu dia akan keluarlah melalui lekahan ini. Okey, dan seterusnya membentuklah gunung berapi. Bab enam bentuk muka bumi. Di Malaysia terdapat empat jenis bentuk muka bumi. Yang pertama adalah ya tanah tinggi. Jika tanah tinggi, ketinggiannya mesti melebihi 180 meter dari aras laut. Okey, yang terkenal di negara kita ialah Banjaran Titi Wangsa. Dia merupakan tulang belakang Semenanjung Malaysia dan Banjaran yang terpanjang di Semenanjung Malaysia. Baik dan gunung yang tertinggi di Malaysia ialah Gunung Kinabalu yang di Banjaran Crocker, iaitu terdapat di Sabah. Baik, next ialah Tanah Pama. Tanah Pama ketinggiannya mesti kurang daripada 180 meter. Kurang daripada. Okey, dan dia lebih luas di pantai barat semenanjung Malaysia. Baik, kita lihat bentuk bunga bumi yang ketiga. Dia adalah sariran. Sariran di negara kita, dia termasuklah sungai dan juga tasik. Okey, dan jika kita lihat di semenanjung Malaysia, sungai yang terpanjang ialah sungai Pahang. Manakala jika seluruh Malaysia, sungai yang terpanjang adalah sungai Rajang. Dan di Malaysia terdapat dua jenis tasik iaitu adanya tasik semula jadi dan juga tasik buatan manusia. Baik, bentuk buka bumi yang terakhir ialah pinggir laut. Ha, di Malaysia mempunyai pinggir laut yang panjang dan di sana terdapatnya banyak ciri fizikal yang menarik. seperti pulau, tanjung, teluk dan banyak lagi. Nanti cikgu akan terangkan. Baik murid-murid, sekarang kita lihat kepentingan bentuk muka bumi. Baik kita lihat mula dari tanah tinggi. Apakah kepentingan tanah tinggi? Biasanya kita akan pergi ke tanah tinggi melancung, betul tak? Contohnya tanah tinggi Genting, tanah tinggi Cameron. Okay, ada banyak lagi. Jadi dia sebagai kawasan pelancongan. Baik yang kedua, dia ialah sebagai kawasan pertanian. Jika kita lihat gambar raja ni, dia ialah menanam apa di sana? Iaitu teh. Okay. Dan dia juga sesuai untuk menanam tanaman hawa sederhana. Contohnya, buah-buahan, Contohnya, buah-buahan dan sayur-sayuran. Baik, yang ketiga, dia juga sesuai untuk menjana kuasa hidroelektrik. Mengapa? Kerana biasanya sungai yang terdapat di tanah tinggi adalah beradiran deras. Baik, seterusnya kita lihat kepentingan untuk tanah pama. Okey, tanah pama oleh kerana dia merupakan uh, luas dengan rata. Jadi dia sesuai untuk pelbagai jenis aktiviti. Contohnya untuk pertanian, pertempatan, perhubungan dan pangkutan serta perindustrian dan perdagangan. Boleh dikatakan banyak aktiviti boleh dijalankan di sana. Okey, next kita lihat kepentingan saliran. Saliran dia adalah sungai dan tasik kan? Jadi apakah kepentingannya? Iaitu untuk aktiviti penternakan dan penangkapan ikan air, Selawa dan sungai juga untuk penjanaan kuasa hidroelektrik. Okey, dia sebagai perhubungan dan pengangkutan, terutamanya untuk kawasan pedalaman di Sabah dan Sarawak. Okey, serta sebagai aa, sempadan negeri dan antara bangsa. Contohnya Sungai Golok. Aa, sungai Golok merupakan sempadan antara bangsa. Okey, antara negara Thailand dengan Malaysia. Manakala Sungai Bernam ialah sempadan antara negeri Selangor dengan Perak. Okey, akhirnya kita lihat kepentingan pinggir laut. Wah, pinggir laut yang cantik ini. Okey, pemandangan yang indah. Jadi apa yang kita boleh buat di sana? Tentulah melancong, okey? Dan juga nelayan untuk menangkap ikan. Pelombongan contohnya petroleum, okey? Ah dan pelabuhan. Baik, jadi inilah kepentingan untuk bentuk buka bumi negara kita. Baik, kita masuk ke soalan cabaran minda. Ini melupakan bentuk muka bumi pinggir laut. Okey, kita lihat dari yang pertama. Ini melupakan apa yang pertama? Okey, ini melupakan tebing tinggi. Baik, ini merupakan tebing tinggi. Ha, tebing tinggi dia terbentuk akibat hakisan ombak. Okey, semasa air pasang. Okey, yang nombor dua itu yang menganjur ke laut ini. Okey, ini merupakan apa? Ini adalah tanjung. Ha, dia juga akibat hakisan ombak terhadap batuan lembut di sini. Okay, yang mengajuk ke laut ini, tanjung ini ialah terdiri daripada batuan keras. Baik, jadi yang batuan lembut yang sudah dihakis ini, dia akan terbentukkan bentuk buka bumi yang macam ini. Okay, Ah ha, ini dipanggil apa? Ini merupakan teluk. Ya, dia adalah teluk. Baik, seterusnya kita lihat yang warna hitam ini. Okey, yang gelap-gelap ini. Ha, apakah ini? Ini melupakan gua. Ini juga ialah ha, kesan lekukan terbentuk akibat tindakan ombak terhadap tebing tinggi. Maksudnya, ombak terus pukul, pukul, pukul dekat sini. Lama-lama sini akan jadi satu lubang iaitu terbentuknya gua. Tetapi sekiranya Hakisan ombak ni berterusan, Okey, dia berterusan menembusi dinding gua ni lama-lama ha, gua ini sudah jadi satu lubang di sini, Okey, maksudnya ha, bot ke, okey, bot kecil dia akan boleh melalui sini. Jadi ini dipanggil gebang laut, eh okay, ini panggil gebang laut. Ha, dan sekiranya hakisan itu berterusan lagi Lama-lama, gebang lak itu akan runtuh. Maksudnya, sini akan runtuh. Jadi, dia terbentuklah ini, nombor enam ini. Ini merupakan batu tunggu. Aa, akibat daripada hakisan yang berterusan, aa, akhirnya batu tunggu itu akan menjadi semakin kecil seperti ini. Jadi, ini boleh panggil batu tunggu sisa ataupun batu sisa. Ha, jadi ini melupakan bentuk buka bumi pinggir laut. Setakat sinilah sesi ulang kaji untuk minggu ini. Sekiranya video ini dapat membantu anda, mohon tekan like, share dan subscribe channel saya. Jangan lupa tekan loceng notifikasi untuk mengikuti video yang seterusnya. Jangan lupa jawab kuiji yang terdapatnya di dalam description video. Bye bye jumpa lagi